hampa nak tahu ni nama dia Guri. Hak ni bini dia nama dia Batuk. Kerja Batuk ni adalah ambil cedok ayak. Yang ni kalau rumah orang dulu, tiap-tiap kat tangga depa ada Guri ada Batuk. Pasal apa orang dulu kalau berjalan takkan kasut. Jadi nak naik ke rumah dia kena cedok ayak macam ni. Basuh kaki dia. Barulah naik ke rumah. Hampa pernah dengar tak pepatah kata bab lepaskan batuk di tangga? Maksud dia, jenis basuh-basuh kaki, dia tak sangkut balik, dia lempak tadi. Ni buat kerja tak sudah. Tu tak melepaskan batuk di tangga. Sepatutnya lepas dia basuh kaki, dia sangkut balik tadi. Tu baru betul.